أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا من سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'ah. Ya Allah, kami memohon kepada Engkau ilmu yang bermanfaat, wa rizqan thayyiba, dan rezeki yang baik, wa amalan mutaqabbala, dan amal yang diterima. Alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala dapat kita meneruskan majlis pembacaan hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dihimpun hadis-hadisnya oleh Al-Imam Abu Isa At-Tirmizi rahimahullah, seorang ulama hadis, ulama salaf yang lahir pada tahun 2009 Hijrah dan meninggal pada tahun 279 Hijrah dalam usianya sekitar 70 tahun dengan kitabnya yaitu Syama'il Al-Muhammadiyah yang menjelaskan tentang berbagai aspek tentang pribadi Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana Imam Abu Isa At-Tirmizi rahimahullah menyusun kitab ini pada 56 bab dan ditutup dengan bab terakhir iaitu bab kesimpulan dengan mendatangkan dua perkataan daripada para tabi'in. InsyaAllah pada malam ini kita akan meneruskan dengan bab yang ke-53 iaitu babu maja'a fi sinni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Adapun pada bab yang ke-52 tentang yaitu babu maja'a fi aishin Nabi sallallahu alaihi wasallam, telah berlalu penjelasannya ketika mana kita menggabungkan penjelasannya ketika kita mengambil faedah daripada bab yang berkaitan dengan kehidupan Nabi SAW, kerana ada dua bab yang saling berdekatan, iaitu ketika mana kita mengambil faedah daripada bab 9 iaitu tentang kehidupan Rasulullah SAW, kemudian kita langsung saja digabungkan dengan bab yang ke-45 kerana ia dengan bab yang ke-52 kerana ia saling berkaitan. Jadi bab 52 telah berlalu penjelasannya di awal ketika mana kita membacakan hadis-hadis yang dihimpunkan di dalam kitab ini. Baik, sekarang kita terus kepada keadaan hidup Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kita terus kepada umur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, iaitu bab yang ke-53, babu maja'a fi sinni Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bab ini Imam Abu Isa At-Tirmizi yang memaparkan 6 hadis yang menjelaskan tentang umur Nabi SAW. Tentang umur Nabi SAW ketika Nabi SAW menjadi seorang Rasul, di mana pembahagian umur Nabi SAW itu dibahagi kepada dua period masa. Dua period masa itu yang sangat terkenal, iaitu ketika Nabi SAW berada di bumi Mekah, iaitu tanah air tempat kelahirannya. Kemudian setelah itu Nabi SAW berhijrah ke bumi Madinah, dan di bumi Madinah lah Nabi SAW mengakhiri kehidupannya. Jadi Nabi SAW memiliki dua kewarganegaraan, dua kewarganegaraan dalam istilah sekarang. Tapi kemudian kedua-duanya digabung menjadi satu kewarganegaraan. Dua-duanya berpindah daripada negara yang kufur, negara yang syirik kepada negara tauhid. Dan negara itu berkekalan sampai sekarang
di mana ya diluaskan lagi cakupannya, bukan hanya bumi Mekah dan Madinah tapi seluruh jazirah Arab. Dikenali sekarang dengan negara Arab Saudi. Ya, dan dikenali juga negara itu sebagai negara tauhid. Ya. Jadi tauhid, negara tauhid itu ya bersambung dari Nabi SAW sampai sekarang, di mana ya satu-satunya negara yang menegakkan tauhid dan menjauhi segala kesyirikan, sehingga tidak ada berhala di bumi ya Arab Saudi itu sehingga sekarang. Begitu juga sunnah itu hidup dan ditegakkan ya, dan bidah itu ditentang, dijauhi. Maka hiduplah di situ sunnah dan ya tauhid. Masya-Allah, Allah jaga ya negara itu sampai sekarang, semoga terus dijaga oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, baik. Jadi dalam bab ini menjelaskan tentang umur Nabi SAW ya, dan di sini dipaparkan beberapa hadis yang ada di antaranya ya nampak saling bertentangan. Baik, kita langsung saja yaitu masuk kepada ya hadis yang dipaparkan oleh Al-Imam Abu Isa At-Tirmizi rahimahullah. Baik, baca hadis yang ke-378. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum ilaikum. قال الإمام الحافظ الفقيه أبو عيسى محمد بن عيسى بن سورة الترمذي رحمه الله تعالى باب ما جاء في سن رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا روح بن عبادة قال حدثنا زكريا بن إسحاق قال حدثنا عمرو بن دينار عن ابن عباس رضي الله عنه قال مكث النبي صلى الله عليه وسلم بمكة 13 سنة يوحى إليه وبالمدينة 10 وتوفي وهو ابن 63. Hadis yang pertama daripada 6 hadis yang dipaparkan di dalam bab umur Rasulullah SAW, yaitu yang merupakan hadis yang ke-378 dalam urutan susunan di dalam Syama'il Al-Muhammadiyah ini, yaitu datang daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma. Ya, beliau radhiyallahu anhu berkata, Nabi sallallahu alaihi wasallam tinggal di Mekah selama 13 tahun. Ya. Diwahyukan kepadanya, dan baginda sallallahu alaihi wasallam tinggal di Madinah selama 10 tahun. Baginda sallallahu alaihi wasallam wafat ketika berusia 63 tahun. Dan ini telah disepakati oleh para ahli tarikh, ahli sirah. Inilah dia tempoh masa Nabi sallallahu alaihi wasallam ya menjalani sepanjang usianya. Ya, sehinggalah Nabi SAW wafat. Sejak dilahirkan sampai wafat, dan kehidupan Nabi SAW dibagikan kepada 2 zon waktu, 2 zon lokasi, yaitu di bumi Mekah, tempat kelahiran Nabi SAW ya, di mana Nabi SAW berada di bumi Mekah ya, selama 53 tahun, 40 tahun sebelum menjadi kerasulan, dan 13 tahun menunaikan tugas sebagai seorang Rasul. Dan Nabi SAW diangkat menjadi Rasul, diangkat menjadi Nabi, nubbi'a bil-iqra. Ya, Nabi SAW diangkat, dilantik menjadi Nabi dengan turunnya surah Al-Alaq ayat 1 sampai 5, masyhur sudah. Kemudian tak beberapa lama selepas itu, Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ursila bil mudaththir. Ya, diangkat pula menjadi rasul dengan surah Al-Mudaththir. Ya, mana qori pergi mana? Kedai, masya-Allah. Ya, dengan surah Al-Mudaththir. Surah ini surah Al-Mudaththir ayat 1 sampai 5. Boleh baca. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muddaththir qum fa'anzir wa rabbaka fakabbir wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur wa la tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir. Baik, cukup. Jadi ini di ayat 1 hingga 7. Ya, 1 hingga 7. Jadi angkatnya Nabi SAW dengan surah ini. Ya, menjadi Rasul. Ya, hai orang yang berselimut, ya ayyuhal mudaththir, kum, bangun. Ya, bangun untuk apa? Ya, fa'anzir, beri peringatan. Beri peringatan itulah dia perlantikan menjadi seorang Rasul. Apa makna beri peringatan? Seru manusia kepada qulu la ilaha illallah tuflihu. Seru manusia kepada kafir musyrikin itu, ya, penduduk bumi Mekah, jiran tetangga, saudara, ya, kaum kerabat, kenalan dan sebagainya. Nabi SAW himpunkan mereka. Mereka ajak, Nabi SAW ajak mereka secara berkumpulan. Kemudian Nabi SAW datang menemui mereka setiap orang. Maka di tangan Nabi SAW masuklah ya Islam, di mana Nabi SAW berdakwah di bumi Mekah selama 13 tahun. Dibahagikan kepada tiga marhalah. Marhalah pertama adalah dakwah secara fardiyah. Ya, jumpa kenalan yang paling dekat.
secara sirriyah. Ya, istrinya yang pertama, istrinya Khadijah radhiyallahu anha, wanita pertama masuk Islam. Ya, sepupunya budak kecil Ali radhiyallahu an pertama kali masuk Islam. Ya, orang dewasa yang pertama kali adalah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Begitulah seterusnya. Kemudian para sahabat ini pula menunaikan tugas, ya, membantu Nabi SAW dalam menyampaikan risalah. Di tangan Abu Bakar saja beberapa orang masuk, di antaranya para sahabat yang dijamin masuk surga. Ya, Bilal radhiyallahu an, ya, Utsman radhiyallahu an, dan beberapa orang sahabat lain. Begitulah seterusnya. Kemudian mereka ya berkumpul di rumah Arkam bin Abil Akram, dan Nabi SAW melakukan pengajian, kuliah yang mendidik, mentarbiah agar memiliki ketahanan diri yang sangat yang mengagumkan, sehingga diuji mereka di bumi Mekah itu sampai ada di antara mereka yang syahid. Baik. Jadi itu secara ringkas. Jadi Allah peringatkan pada Nabi SAW, bangun dan berikan peringatan. Wa rabbaka fakabbir, dan Rabbmu agungkanlah. Jangan takut kepada makhluk, hanya takut kepada Allah, besarkan Allah. Ya, sampaikan kalimah tauhid. Ya, itu peringkat sirriyah. Kemudian setelah itu peringkat ya secara kepada kaum kerabat yang dekat. Ya. Wa anzir ashiratakal aqrabin. Ya, beri peringatan pada kaum kerabat. Kemudian baru diperintahkan untuk secara terang-terangan. Nabi SAW naik di Bukit Safar itu, kumpul semua kaum dia, dan begitulah seterusnya berlalunya masa. Ya, kemudian ya, dan pakaianmu bersihkanlah. Tuh. Jadi penampilan seorang ya seorang duat, seorang penceramah mesti kemas, bersih. Sebab itu Islam adalah agama kebersihan. Ya, bersih di sini bukan hanya pakaian, tapi bersih dari sudut dalaman dan luaran. Bersih hatinya ya daripada sebarang kesyirikan, ya, daripada sebarang sifat-sifat tercela, ya, kemudian memasukkan sifat-sifat yang terbaik. Sebab itu para sahabat, mereka adalah orang yang terjahat pada zaman jahiliyah, tapi masuk Islam menjadi yang terbaik. Sebab apa terjahat masa jahiliyah? Sebab kejahatan yang paling besar apa? Syirik, kufur. Itu kejahatan. Ya. Dari segi muamalah mereka sesama manusia bagus. Sebahagiannya, dan sebahagiannya juga adalah tidak bagus. Seperti apa? Minum arak, ya, berjudi, membunuh anak perempuan, ya, terlibat dengan riba dan sebagainya. Itu. Jadi mereka menjadi orang yang terbaik. Ya, Masya Allah. Dan perbuatan dosa, yakni menyembah berhala, tinggalkan. Tu musuh kepada tauhid adalah syirik. Ya, jangan sekutukan Allah dengan sesuatu apapun. Dan janganlah kamu memberi dengan maksud memperolehi balasannya lebih banyak. Jadi berdakwah bukan untuk mendapat ya ramainya pengikut dan kemudian mengambil kesempatan di atas pengikut dengan wang ringgit dan sebagainya, kekayaan. Ya, tidak begitu. Sebab itu kita dalam satu surah tu sebut 5 kali terhadap 5 rasul. Ya, kami tidak mengharapkan upah daripada apa yang kami sampaikan. Apa yang kami harapkan adalah redha Allah. Tugas kami adalah iaitu menyampaikan. Balighu anni walau ayat. Itu Nabi SAW ingatkan prinsipal yang sangat penting bagi setiap orang. Dan untuk memenuhi perintah Rabbmu, bersabarlah. Memang berdakwah perlukan kesabaran tahap tinggi. Masya Allah. Dan Nabi SAW melalui semuanya itu. Ya, kesabaran tahap tinggi ketika berada di bumi Mekah selama 13 tahun. Dan begitulah ayat-ayat Al-Quran turun terus menerus selama 13 tahun di bumi Mekah, dan diteruskan lagi di bumi Madinah selama 10 tahun. Jadi jumlah Nabi SAW menjadi seorang Rasul 23 tahun. Dan Al-Quran terus menerus turun sehingga kedua-dua tempat ini dijadikan sebagai benchmark ataupun landmark di dalam menentukan dan menetapkan ayat ini turun di mana. Ayat ni adalah ayat Makkiyah atau ayat Madaniyah? Tahu apa ayat Makkiyah? Apa dia? Ayat yang diturunkan pada Nabi SAW sebelum berhijrah. Ya, adapun ayat-ayat Madaniyah adalah ayat yang diturunkan setelah Nabi SAW berhijrah. Sebab ada ayat yang turun di Mekah, tapi dia adalah ayat Madaniyah. Begitu juga sebaliknya. Ini definisi yang jumhur menerimanya, walaupun ada di situ perbezaan pandangan para ulama. Baik. Jadi selama 23 tahun Nabi SAW ya tanpa letih, tanpa jemu, ya melaksanakan perintah Allah tanpa gagal dengan penuh kesabaran, ya walaupun menghadapi pelbagai ujian, rintangan, sehingga nyawa Nabi SAW diancam untuk dibunuh. Dan begitulah berlalunya perjalanan masa. Allah berikan kemuliaan kepada Nabi SAW dengan diberikan kejayaan. Ya, sebab apa Nabi SAW diberikan kejayaan dan para sahabat? Kerana mereka telah memenuhi 2 syarat. Sempurna syaratnya mereka ya penuhi. Sebagaimana Allah menyebut, Allah akan berikan kejayaan, kekuasaan pemerintahan dengan syarat, iaitu apa? Beriman dan beramal soleh. Sebab itu
Ya, sesiapa saja tugasnya mengajak manusia kepada Allah, mesti tegakkan dua perkara ini dalam masyarakat, iaitu membentuk keimanan mereka, akidah mereka dengan akidah yang benar. Iaitu akidahnya akidah Rasulullah SAW. Ya, akidahnya disebut akidah salaf. Dan beramal dengan amalan soleh. Amalan soleh tak akan dinamakan amal soleh kecuali padanya ada dua syarat. Iaitu yang pertama, ikhlas kerana Allah. Yang kedua, mesti melakukan amal itu seperti mana yang digezetkan oleh Nabi SAW. Tak boleh lebih, tak boleh kurang. Tepat, copy paste. Kalau melakukan penambahan, itu sudah tidak dinamakan amal soleh, tapi amal yang toleh. Sebab apa? Menyelisihi ya amalan yang dilakukan oleh Nabi SAW. Ini kaedah yang sangat sederhana, tapi banyak diselisihi oleh orang yang datang kemudian dengan pelbagai alasan. Tinggalkan mereka itu. Ya. Dan selama 23 tahun itu, sebelum kewafatan Nabi SAW, sempurna sudah Al-Quran diturunkan. Tidak ada ayat lagi yang diturunkan. Ya, Al-Quran sempurna, ya, diturunkan, ya, 114 surah. Ya, berapa surah yang diturunkan di Mekah? Berapa surah yang turun Madinah? Berapa? Ya, itu lebih banyak memang. Itu jawapan umum. Jawapan tepat. Tak ingat dah. Lupa dah. Rumus daripada ayat surah Al-Baqarah. Nak ingat? Surah Al-Baqarah berapa ayat dia jumlah? 286. Jadi 28 tu adalah ya surah Makkiyah. 286. 86 adalah surah Makkiyah, 28 surah Madaniyah. Faham? 286. Jadi jumlah berapa? 28 jam 86. 114. Tulis. Ni tanya tak boleh jawab. Tulis tak tulis. Lainlah Hafiz. Photographic memory. Ya. Based on audio learner. Ya, 286. Jadi 28 surah di Madinah, 86 di Mekah. Jadi ayat-ayat Makkiyah lebih banyak daripada ayat-ayat Madaniyah. Ya, itu dah kita belajar dulu dalam tadabbur Al-Quranul Karim. Baik, kembali. Jadi itu secara ringkas sinopsis selama 23 tahun. Ya. Jadi tidak ada satu pun yang ditinggalkan oleh Nabi SAW ketika Nabi SAW wafat. Ya, Allah sebut dalam Al-Quran apa? Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam Madinah. Pada hari ini. Tu ayat tu turun bila? Pada hari Jumaat di padang Arafah. Sehingga Umar radhiyallahu an, ya, orang Yahudi sebut pada dia. Ketika Umar radhiyallahu an menjadi khalifah, dia kata ada satu ayat dalam Al-Quran kamu. Jika dia turun kepada kami orang Yahudi, kami akan buat hari raya, sambut dia sebagai hari raya. Sebab apa? Sebab Allah telah menggezetkan satu deklarasi pengisytiharan daripada Allah bahawa agama kamu dah sempurna. Cukup, tak perlu berpaling lagi. Ya, komplit semua untuk kamu. Ya. Tu. Lalu Umar radhiyallahu anhu kata apa? Tapi Yahudi tu baca ayat tu, al-yawma akmaltu lakum. Orang Yahudi pun boleh baca Quran. Jadi malang sekali kalau seorang Muslim tak boleh baca Quran. Lalu apa kata Umar radhiyallahu anhu? Aku tahu ayat itu turun bila dan di waktu dan di hari apa. Faqih tak? Umar radhiyallahu anhu tahu sebab dia dengar. Ya, dan dia hadir pada ketika itu. Ya, sebab haji Nabi SAW sekali ya. That's the first and the last. Dan Umar radhiyallahu anhu para sahabat ikut sekali. Dan sangat memberi perhatian terhadap setiap ucapan-ucapan Nabi SAW. Jadi dia turun pada hari Jumaat di padang Arafah. Ketika semua para sahabat Nabi SAW dia berhimpun di situ pada Hujjatul Wada. Ya, jadi di situ telah dibuat pengistirahan, agama Islam telah sempurna. Maka jangan pandai-pandai datang kemudian pandai tokok tambah dalam agama. Sebab itu musuh utama agama adalah tokok tambah. Sebab itu perlu ditegaskan, perlu diperingatkan. Sebab apa? Nabi SAW dah jelaskan nanti akan datang ya di mana Islam itu akan berubah. Ya, banyak berlaku bid'ah. Bid'ah tu lah dia istilah yang menjelaskan tentang banyaknya penambahan. Bid'ah ni dia cenderung kepada apa? Ciri khas dia penambahan. Pengurangan tak, dia tambah lagi ada. Nabi SAW sebut zikir macam ni, dia pergi tambah. Dia tambah. Ya, Nabi SAW dia mengatakan, Nabi SAW menunjukkan secara sunnahnya adalah berzikir dengan jari, dia tambah. Macam-macam cara dia guna. Bahkan di antara cara-cara yang mereka gunakan itulah tasyabuh orang kafir. Sama seperti orang kafir, seperti orang Buddha, orang Sabi, Hindu pakai tasbih. Nampak tak? Tasbih pula macam-macam jenis. Kemudian datang pula satu kepercayaan, tasbih ni sakti lah, berkat lah, kalau sakit rendam dalam air boleh minum. Ya. Padahal Nabi SAW suruh guna jari.
Nabi SAW tak pakai tasbih, Nabi SAW pakai jari. Tiba-tiba mereka reka macam-macam. Nampak tak? Sebab apa pakai jari? Sebab zikir yang Nabi SAW ajar tak banyak. Pakai jari maksimal 100. Tengok Allah jadikan 3 ruas. Senang tak kira? 33. Pergi balik. Betul kan? Pergi balik ni 3 kali 5, 15. Balik 30. Kemudian ulang dekat ibu jari ni. 1, 2, 3. 33. Senang tak? Tu. Kalau 100 senang juga kan? 33, 34. Tu zikir. Ya, jadi 100. Ulang balik sekali 200. Ulang sekali 300. Ya, tapi mereka juta-juta zikir. Ya. Bukan zikir satu-satu. Ni pegang laju bukan main zikir dia. Ya. Itu zikir tu bukan bilangan. Yang pentingnya ada konsentrasi, tadabbur. Ya, sebab tu Nabi SAW ajar kita berzikir secara bersederhana, ada penghayatan. Baik, kembali. Terus Syakir, hadis yang kedua dalam bab ini iaitu 379. قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن جعفر عن شعبة عن أبي إسحاق عن عامر بن سعد عن جرير عن معاوية رضي الله عنه أنه سمعه يخطب قال مات رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن 63 وأبو بكر وعمر وأنا ابن 63. Diriwayatkan daripada Jarir radhiyallahu an daripada Muawiyah radhiyallahu an bahwasanya Jarir mendengar Muawiyah radhiyallahu an berkhutbah dengan berkata, ni ketika mana ni? Ketika zaman Muawiyah menjadi khalifah Islam. Ya, setelah diambil alih daripada cucu Nabi SAW. Siapa? Husain radhiyallahu anhu. Hanya sekitar 6 bulan saja. Sebab itu Nabi SAW Husain ni akan mendamaikan. Hasan Hasan radhiyallahu anhu yang jadi khalifah yang ke-5. Ya. Hasan ke Husain? Yang dibunuh di Karbala tu siapa nama? Husain radhiyallahu anhu. Yang mendamaikan Hasan, Al-Hasan radhiyallahu anhu. Ya radhiyallahu anhuma, anak kepada Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Ya, Nabi SAW kata dia yang akan mendamaikan nanti. Memang dia sifat begitu. Ya, demi untuk menjaga jangan umat Islam berperang berbunuh sama sendiri. Akhirnya dia turun daripada khalifah tak lama, lebih kurang 6 bulan. Kemudian Muawiyah radhiyallahu anhu take over. Dan Muawiyah seorang pemimpin yang berjaya meluaskan empayar Islam. Dia perintah lama. Ya, kalau tak silap hampir 20 tahun kita itu lama. Ya. Dan Muawiyah radhiyallahu anhu ini dia adalah salah seorang yang penulis wahyu Nabi SAW. Ya. Ketika tradisi atau sunnah para khalifah, mereka lah yang menjadi imam, mereka lah yang menjadi khatib. Itu luar biasa zaman dulu, zaman para sahabat. Ya, zaman para tabi'in dan begitulah seterusnya. Apa kata Muawiyah radhiyallahu anhu ketika berkhutbah? Rasulullah SAW wafat ketika baginda SAW berusia 63 tahun. Abu Bakar dan Umar radhiyallahu anhuma pun meninggal dunia pada usia yang sama. Aku sekarang berusia 63 tahun. Tu. Ya, maknanya umat Nabi SAW ni, ya, rata-rata average ni berapa? Rata-rata umat Nabi SAW 60 hingga 70. Sebab itu Nabi SAW bersabda, a'mar ummati ma baina 60 ila 70 wa aqalluhum man yajuzu zalik. Ya, a'mar iaitu umur umat aku ni, ya, iaitu berkisar di antara 60 hingga 70 tahun saja. Sedikit saja yang melepasinya. Kalau lebih tu memang bonus lah. Ya, memang luar biasa Allah bagi dia nikmat. Tapi kalau dia tak guna lebihan umur dia itu daripada kebiasaan, sungguh itu satu musibah yang sangat besar. Ya, sebab itu umur ni adalah nikmat yang sangat agung, yang wajib kita syukuri. Ya, dan dia merupakan satu perkara yang akan diperhitungkan nanti di negeri akhirat. Nanti kita akan buat kesimpulan tentang satu perkara yang sangat penting yang boleh kita ambil daripada umur Rasulullah SAW untuk kita jadikan dia sebagai penerapan dalam kehidupan kita. Baik, teruskan. قال حدثنا حسين بن مهدي البصري قال حدثنا عبد الرزاق عن ابن جريج قال عن الزهري عن عروة رضي الله عنها عن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم مات وهو ابن 63 سنة. Baik. Ya, diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha, iaitu isteri Nabi SAW, Ummul Mukminin. Nabi SAW wafat dan usianya 63 tahun. Jadi sama dengan dua hadis yang telah berlalu. Teruskan. قال حدثنا أحمد بن منيع ويعقوب بن إبراهيم الدورقي قال حدثنا إسماعيل بن علي عن خالد الحذاء قال أنبأنا عمار مولى بني هاشم قال سمعت بن عباس رضي الله عنهما يقول
توفي رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو ابن 65. Diriwayatkan daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma, beliau berkata Rasulullah SAW wafat ketika berusia 65 tahun. Ni. Ya, baca hadis itu nanti kita akan terangkan. Ya, perbezaan dengan yang disebut dalam 3 hadis sebelum ini. Hadis yang ke-6 dalam bab ini. Terus. قال حدثنا محمد بن بشار ومحمد بن أبان قال حدثنا معاذ بن هشام قال حدثني أبي عن قتادة عن الحسن عن ذوفل بن حنظلة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قبض وهو ابن 65. قال أبو عيسى وذوفل لا نعرف له سماعا من النبي صلى الله عليه وسلم وكان في زمن النبي صلى الله عليه وسلم رجلا. Baik, hadis yang ke-382 diriwayatkan daripada Daghfal bin Hanzalah radhiyallahu an, yang menceritakan bahwasanya Nabi SAW wafat ketika usia baginda 65 tahun. Jadi dalam 2 hadis ini mengatakan 65 tahun. Yang sebelum tu adalah 63 tahun. Macam mana nak reconcile ni, pertentangan? Macam mana nak kompromikan ni? Jadi para ulama setelah mengkaji hadis ini, ya, berkata Al-Imam An-Nawawi rahimahullah, ada 3 riwayat tentang umur Nabi SAW ketika wafat, 60, 63 dan 65. Tapi yang paling tepat, yang paling masyhur, sepakat para ulama adalah 63 tahun. Kerana hadis-hadisnya adalah hadis-hadis yang ya diriwayatkan daripada Bukhari, ya, daripada Muslim. Adapun hadis yang tadi menyebutkan 65 tahun itu, iaitu hadis yang diriwayatkan daripada Daghfal ini, ya, hadis ini dia tidak mendengar daripada Nabi SAW, walaupun dia sempat hidup sezaman dengan Nabi SAW. Ini istilah hadis apa ni? Hadis mursal. Ya, hadis mursal, dan pada masa yang sama ia adalah hadis yang mungkar. Ini penjelasan para ulama hadis. Ya. Adapun yang diriwayatkan oleh Ibnu Abbas radhiyallahu anhu mengatakan Nabi SAW umurnya 65 tahun, maka kata ulama, ya, ini adalah sebagai penggenap, ya, round figure. Istilahnya begitu. Ya, round figure. Jadi ataupun para ulama kata Ibnu Abbas radhiyallahu anhu keliru dalam menyatakan tarikh, ya, kewafatan Nabi SAW iaitu ketika umur 63 tahun. Ya, jadi 65 tahun itu adalah, ada juga yang dikatakan oleh ulama bahawa 65 tahun itu adalah dihitung bersama tahun kelahiran Nabi SAW dan tahun kematiannya. Ya, tapi sepakat para ulama yang berpegang kepada iaitu kewafatan Nabi SAW dalam usia 63 tahun. Baik, teruskan hadis yang terakhir. قال حدثنا إسحاق بن موسى الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك بن عناس عن ربيعة ابن أبي عبد الرحمن عن أنس بن مالك رضي الله عنه أنه سمعه يقول كان رسول الله صلى الله عليه وسلم ليس بالطويل البائن ولا بالقصير ولا بالأبيض. Baik, hadis yang terakhir iaitu hadis yang ke ada lagi. الأمهق ولا بالآدم ولا بالجعر القطط ولا بالسبت بعثه الله تعالى على رأس 40 سنة فأقام بمكة 10 سنين وبالمدينة 10 سنين وتوفاه الله على رأس 60 سنة وليس في رأسه ولحيته 20 شعرة بيضاء. Baik, hadis yang terakhir dalam bab ini, ya. Tapi ada ke satu hadis kan? Dah sama, Diriwayatkan daripada Anas bin Malik radhiyallahu an, ya, yang menceritakan tentang Rasulullah SAW. Rasulullah SAW tidak terlalu tinggi dan tidak pula terlalu rendah. Warna kulitnya tidak terlalu putih dan tidak pula terlalu merah. Rambutnya tidak terlalu keriting dan juga tidak terlalu lurus. Ini adalah bab yang telah dijelaskan sebelum ni, pada bab yang berapa ni? Mula-mula tentang, ya, fizikal Nabi SAW. Tapi yang berkaitan dengan tajuk ni adalah seterusnya. Baginda SAW diutuskan Allah menjadi Nabi ketika usianya 40 tahun. Sama. Baginda SAW tinggal di Mekah, ya, selama 10 tahun dan di Madinah juga selama 10 tahun. Ini 10-10. Tadi 13-10. Setelah itu baginda SAW diwafatkan oleh Allah Ta'ala ketika usianya 60 tahun. Ya. Dan berambut putih di kepala. Dan janggutnya tidak sampai 20 urat. Jadi menjelaskan apa? Nabi SAW maknanya 10 tahun 10 tahun. Jadi menunjukkan bahawa, ya, di sini para ulama sebut kenapa disebut 10-10. Macam istilah tadi round figure. 13 tu dia bulatkan jadi 10. Ya. Tapi hadis lain yang sebelum itulah yang menyebutkan secara tepat angka.
Ya, iaitu 13 campur 10 23 tahun. Baik. Jadi hadis-hadis ini kesimpulannya adalah ya sepakat para ulama iaitu umur Nabi SAW adalah 63 tahun ketika Nabi SAW wafat. Iaitu dibahagi pada dua, iaitu 53 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Maknanya total 53 tahun. 63 tahun tu kan? Baik, boleh faham? Ingat. Jadi Nabi SAW di Mekah berapa? Iaitu berapa tahun? Iaitu 53 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Baik. Baik, kita lihat umur para sahabat Nabi SAW yang lain. Ya. Tadi Muawiyah radhiyallahu anhu menyebutkan bahawa radhiyallahu anhu ya, Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu wafat ketika berapa usia? Sama dengan Nabi SAW, 63 tahun. Umar radhiyallahu anhu wafat umur 63 tahun juga. Ya. Ali radhiyallahu anhu pun 63 tahun. Tapi Utsman radhiyallahu anhu melangkaui, iaitu sekitar 80 tahun. Panjang usia. Ya, Utsman radhiyallahu anhu. Tapi Utsman radhiyallahu anhu ujungnya meninggal syahid, dibunuh oleh para pemberontak. Ya, begitu juga Sayyidina Ali radhiyallahu anhu dibunuh ya oleh kelompok siapa? Khawarij. Ali radhiyallahu anhu. Ya, yang hantar kepada Sayyidina Ali dan Muawiyah radhiyallahu anhu itu. Ya. Jadi yang dibunuhnya siapa? 3 orang. Umar radhiyallahu anhu dibunuh oleh Abu Lu'lu' al-Majusi ketika solat subuh. Utsman radhiyallahu anhu rumahnya dikepung oleh para pemberontak. Kemudian dibunuh. Ya, Ali radhiyallahu anhu juga dibunuh. Jadi inilah perjalanan ya para sahabat Nabi SAW yang dibunuh oleh tangan orang yang paling zalim, yang paling jahat di atas muka bumi. Betul kan? Sanggup membunuh, iaitu para sahabat yang dijamin syurga. Ya. Jadi kita kena baca biografi para sahabat Nabi SAW, ya khususnya para khulafa ar-rasyidin. Dan begitulah ya berbakinya 6 orang sahabat Nabi SAW yang disebut sebagai ya 10 sahabat yang dijamin masuk syurga. Maka bacalah biografi para sahabat, begitu juga isteri Nabi SAW dan anak-anak Nabi SAW. Begitulah para sahabat lain, kaum muhajirin, kaum ansar yang sangat terkenal dalam sejarah Islam. Baik, jadi kesimpulan daripada bab ini adalah iaitu nak menjelaskan bahawa umur Nabi SAW wafat ketika usia 63 tahun. 63 tahun ni dalam usia yang masih kuat. Betul kan? Cuba lihat orang sekarang ni, 63 tahun, kuat tak? Sihat? Baru pencen 60 tahun. Ya, 3 tahun bonus. Ya. Dan Nabi SAW 13 tahun di Mekah, 10 tahun di Madinah. Ya, selain daripada Nabi SAW, para sahabat juga ya average ya meninggalnya mereka itu lebih kurang macam Nabi SAW. Ya, contoh Az-Zubair Al-Awwam radhiyallahu an pun dalam umur 60 lebih, 64 tahun. Ya. Tapi ada yang panjang umur. Seperti Anas bin Malik radhiyallahu an, dekat nak 100 tahun baru meninggal. Ya. Kemudian di zaman sepanjang perjalanan sejarah ramai juga orang yang muammar, umur panjang lagi berkah. Ada yang 100 lebih tahun. Ya, 100 lebih. Itu luar daripada kebiasaan. Tapi dalam keadaan yang sihat, bermanfaat. Ya. Contoh bila kita belajar tentang biografi dalam ilmu periwayatan hadis. Majlis yang menyampaikan sanad hadis, ada di antara ulama-ulama itu panjang usia dia. Sampai 100 lebih, 120. Ya. Dipanggil Al-Mu'ammar. Ya, panjang usia dalam lagi berberkah. Baik, cukup sekali itu. Sekarang kita mengambil faedah, yaitu yang ada konteksnya dengan umur Rasulullah SAW. Apa dia? Yaitu tentang umur. Ya, pengurusan umur. Kita lihat Nabi SAW selama 23 tahun. Ya, sepanjang usia Nabi SAW 23 tahun menjadi Rasul, keseluruhan usia Nabi SAW digunakan secara maksima, yaitu umur yang sangat berberkah. Ya, apa keberkahannya itu? Nabi SAW memanfaatkan waktunya, masanya untuk menunaikan perintah Allah, yaitu apa? Berdakwah, mengajak manusia kepada ya beribadah kepada Allah dan menjauhi segala kesyirikan, menghiasi diri dengan akhlak yang mulia dan begitulah seterusnya. Jadi menjadi pengajaran bagi kita bahawa di antara nikmat yang sangat agung bagi kita adalah bagaimana kita mengurus umur. Tu umur, age management, pengurusan umur, pengurusan usia. Sebab ya, ramai di antara kita yang tidak pandai menguruskan umurnya, terutamanya ketika dia berada di usia tua. Ya.
Sebab itu beberapa pelajaran penting daripada umur Rasulullah SAW ini, iaitu tentang pertama betapa berkahnya usia Nabi SAW. Begitu juga para sahabat. Yang kedua, 23 tahun usia Nabi SAW itu ya penuh dengan dakwah dan jihad. Penuh dengan perkara yang ya memenuhi perintah Allah. Ya. Kemudian daripada usia Nabi SAW ini juga kita dapat faedah Nabi SAW adalah the best example ya to follow in term of ya time management, pengurusan usia. Tu. Dan hidup ini adalah umur kita. Hidup kita adalah umur kita. Ya, dan masa itu adalah kehidupan. Al-waqtu huwal hayah. Ya, masa itu adalah kehidupan. Orang tua-tua kita kata masa itu adalah emas. Tak. Yang betulnya adalah masa itu adalah kehidupan. Lebih mahal daripada emas. Betul kan? Ya. Dan ya, hidup ini, umur kehidupan ini, umur kita ni ya pendek saja. Allah kurniakan umur bagi setiap orang pendek, berada pada 3 garisan masa. Masa lalu, masa sekarang dan masa akan datang. Itulah dia garis masa kehidupan yang Allah bagi sama rata untuk semua. Umumnya, betul kan? Majoriti manusia ada pada 3 masa. Sedikit sekali yang ada pada garis pertama atau garis kedua, dan yang banyaknya ketiga-tiga garis masa. Ada orang dia meninggal dalam kandungan. Ada orang dia lahir dia dah meninggal. Tapi orang seperti kita sampai saat ini berada pada 3 garisan masa. Iaitu masa lalu yang telah berlalu. Contoh, 3 garis masa ni ibarat orang yang sedang apa? Sedang dalam musafir. Contoh, daripada sini kita nak pergi ke Johor Bahru. Ya. Masa yang ada pada kita tinggal sedikit saja. Kita telah berlalu, berjalan, bergerak daripada rumah. Ya, katakan perjalanannya 400 km, 300 km telah kita lepasi. Berbaki berapa? 100 km. Jadi maknanya ya masa yang ada pada kita sedikit saja tinggal. Ya. Itu masa yang telah berlalu. 300 km, 100 km saja yang berbaki. Kalau umur kita sekarang 60 tahun atau 50 tahun, sedikit saja berbaki kalau diukur dengan rata-rata umur umat Nabi SAW. Betul kan? Maksimanya 60 hingga 70. 70 that's the maximum in average. Kalau umur kita sekarang 50, cuma ada 20 saja. Ikut rumus itu. Lazim. Ataupun kalau umur dah 60, 10 saja lagi balance. Ya. Dan ada orang langsung tak sampai umur 60. 30 dah mati. 40 dah mati. Jadi mati bukan mengenal usia. Bukan yang muda tak mati, bukan yang tua mati, tak. Ya, itu adalah rahsia Allah. Jadi mati ni ya tersimpan rahsia padanya 3 perkara. Apa dia? Berfaedah. 3 perkara yang rahsia kita tak tahu. Di mana kita mati? Yang kedua, bagaimana kita mati? 3, when we are going to die. Bila? 3 dia tak tahu. Sebab itu bila kita mengetahui tentang hakikat kematian yang berkaitan dengan usia, maka perlulah kita membuat persiapan. Betul kan? Persiapan. Persiapan apa? Iaitu bagaimana kita nak memanfaatkan masa sekarang. Masa pasti sekarang. Adapun masa depan, uncertainty, belum pasti. Tapi kita kena buat persiapan. Tapi yang pasti adalah masa sekarang, kita mesti gunakan sebaik-baik masa sekarang. Ya. Sebab itulah Nabi SAW mengajar kita tentang manajemen waktu. How we are going to fully utilize and capitalize our available time. Sekarang. Sebab itu Islam mengajar kita jangan bertangguh. Jangan bertangguh terhadap apa yang ingin kita lakukan. Sebab itu sebagai seorang Muslim, maka yang pertama dia mesti seorang yang good planner. Apa makna good planner? Dia telah ada perancangan dalam kehidupan dia nak buat apa. Cuba lihat Nabi SAW adalah seorang yang sangat good planner. Kita dah belajar sebelum ni. Iaitu pada bab tawaduknya Rasulullah SAW. Ya. Iaitu pada hadis yang ke-336. Dalam ni kita boleh buat kesimpulan hadis ni yang panjang. Iaitu bagaimana Al-Husain dan Al-Hasan minta kepada ayahnya Ali bin Abi Talib dan juga iaitu kepada Hindun bin Abi Halah radhiyallahu an. Ingat lagi? Dia tanya terangkan tentang Nabi SAW. Ya, salah satunya apa dia? Dia tanya tentang apa yang dilakukan oleh Nabi SAW ketika berada di rumah. Dan apa yang dilakukan oleh Nabi SAW ketika berada di luar rumah.
Lalu dijawab ketika Nabi SAW berada di dalam rumah, Nabi SAW bagikan masanya kepada 3. Ini kan time management. Yang pertama untuk Allah Ta'ala ketika di rumah, untuk Allah Ta'ala. Yang kedua untuk keluarga. Yang ketiga untuk diri Nabi SAW, personal, me time, orang sekarang panggil. Untuk diri Nabi SAW pula, Nabi SAW bagi 2 pula. Untuk dirinya dan untuk orang yang datang ke rumah Nabi SAW. Ya, datang nak tanya soalan, ada masalah, tu di rumah. Adapun di luar rumah Nabi SAW, ya juga disebut apa yang Nabi SAW dia lakukan ketika berada di luar rumah. Ya, sebagaimana ditanya oleh Al-Husain radhiyallahu an. Aku bertanya tentang ya Nabi SAW ketika berada di rumah kepada ayahnya Ali bin Abi Thalib radhiyallahu an. Ya, Nabi SAW disuruh menjelaskan secara terperinci. Sayyidina Ali radhiyallahu an terangkan, ya Nabi SAW jaga lidahnya, ya berurusan dengan masyarakat, yaitu kemudian Nabi SAW menjelaskan tentang agama dan pelbagai detailnya. Rujuk kembali di situ. Tengok Nabi SAW very details in term of daily planning, day and night, siang dan malam, complete cycle, complete. Ya, jadi guru yang terbaik dalam time management ataupun pengurusan umur tak lain dan tak bukan adalah Nabi SAW. Tapi sayang, orang Islam berpaling daripada Nabi SAW. Dia berpaling kepada orang kafir, orang barat. Orang barat khusus macam-macam seminar time management. Orang kafir aja 3 tagline dia. Tak salah, tapi yang salahnya tak menoleh kepada kehidupan Nabi SAW. Oh, dia ajar time management. Remember three things about time. Whether you are on time, whether you are after time, or whether you are before time. Tu. Ya, contoh datang tempat kerja. Before time ke, on time ke, after time. Faham? The best adalah before time. Memang betul pun, datang awal, betul kan? Dia datang on time, kerjanya tak on time. Melepak dulu, ya, pergi minum pagi dulu. Sekejap lagi pukul 9 baru masuk kerja. Tadi dah masuk pejabat pukul 8 dah. Contoh, ya, Masya Allah. Jadi, sebab apa? Masa ini sangat bernilai. Tak boleh ditukar dengan wang ringgit. Ya, yang boleh dilakukan adalah menyesali. Sebab itu orang-orang kafir bila mereka mati saja, mereka kata apa? Kepada Allah Subhanahu Wa Taala, "Farji' na'mal salihah inna mukinun." Maka kembalikan kami ke dunia. Dalam ayat lain sebut walaupun sesaat je. La'alli, kami nak beramal dengan amal soleh. Tapi it's too late already. Ya, dah terlewat. Kamu dah duduk peluang umur panjang. Ya. Dan Allah sebut dalam Quran banyak. Ya, di antaranya tentang ya Allah, ya seolah-olah apa? Mengherdik ya orang-orang yang berumur panjang ni. Contoh, Allah panjangkan usia, tak cukup ke? Ya, apa kata Allah Ta'ala dalam surah Fatir? Ya, surah yang ke-35 ayat 37. Awalam nu'ammirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar. Dan apakah kami tidak memanjangkan umurmu dalam masa yang cukup untuk berfikir bagi orang mau berfikir? Jadi setiap usia yang Allah bagi kita tu sampai saat sekarang, every single second count. Setiap saat tu nanti Allah akan hitung. Allah tanya pada kita, aku panjang usia kamu sampai sekarang? Ya, kamu tak nak fikir ke? Kamu nak buat apa dengan usia kamu tu? Ya, ni nikmat yang paling agung hidup, betul kan? Ya, kerana ramai sudah orang yang mati menyesali masa lalunya, masa kehidupannya, nak minta kepada Allah hidup kembali. Tak boleh lagi dah. So the time is now. What you have to do, you have to fully capitalize. Ya, masa yang Allah bagi sekarang, jangan sia-siakan. Ya, bagaimana nak mengurus waktu? Itulah Nabi SAW ajar. Sebab itu sifat waktu ni, ya, di antara sifatnya yang paling observe apa ni? Yang paling menonjol pada masa apa? Sifat masa dia apa dia? Sifat dia yang paling obvious. Orang nak sebut bahasa Inggeris tu, obvious. Masa dia cepat berlalu. Dan masa bila dia berlalu, dia tak boleh kembali lagi dah. Betul kan? Apatah lagi di zaman sekarang, masa terasa terlalu cepat. Covid tu pada bulan 3, bulan 2. Sekarang dah bulan 11. Cepat tak? Terlalu cepat. Tiba-tiba dah berapa jauh tu. Tapi rasa macam baru saja berlalu. Segar lagi Covid pada bulan 2, bulan 3, PKP tu. Sampai sekarang, rupanya dah lama dah kita berada dalam zon darurat. Curfew. Ya, tak boleh bebas. Cepat tak berlalu. Di zaman sekarang, cepat berlalu masanya. Putaran jam sama, tetap dia move according to the ya, yang telah ditetapkan oleh Allah. Tak adalah jarum saat tu lebih cepat daripada jarum saat 100 tahun dulu, tak. Sama.
Tapi kenapa kita rasa terlalu cepat? Tengok Nabi SAW sebut tentang di antara tanda-tanda kiamat. La taqumus sa'atu hatta yataqarraba az-zaman. Fatakuna as-sanah kasyahri. Wa yakuna asyahru kal jumu'ah. Wa takuna al-jumu'atu kal yawm. Wa yakuna al-yawmu kas-sa'ah. Wa takuna as-sa'atu kahtirakis sa'afah. Ya, kas-sa'afah. Wa takuna as-sa'atu kahtiraki as-sa'afah. Tidak akan tiba hari kiamat sehingga zaman berdekatan. Ya, la taqumus sa'ah hatta yataqarraba zaman. Zaman didekatkan. Apa makna zaman dekat? Terasa cepat. Nabi SAW explain ke depan, yaitu setahun bagaikan sebulan. Setahun jadi sebulan. Tapi nanti Dajjal datang, dia berbeza pula. Ya, sehari setahun. Dia campur-campur semua, tu dia punya rasa panjang, betul kan? Tu ada penjelasan dalam masa ketika Dajjal datang. Ya. Sekarang rasa cepat. Sebulan ia bagaikan seminggu. Seminggu bagaikan sehari, sehari bagaikan sejam, dan sejam bagaikan terbakarnya pelepah-pelepah pohon kurma. Ya. Tu Ibnu Hajar Al-Asqalani rahimahullah, dia menjelaskan apa tentang hadis ni. Rasa cepat, tapi waktu sama. Tapi kenapa rasa cepat? Kita ingat waktu kita kecil dulu, tahun 60-an, 70-an. Lama tak? 70-an. Baik 60-an. Kita lahir 60-an. Tapi orang di zaman tu lagi lama rasa masa. Kita besar 70-an. Sekolah darjah 1. Bila puasa, ya Allah, lamanya rasa nak buka puasa. Ya, sampai sakit perut. Bukan hari pertama puasa, hari kedua, hari ketiga sama. Hari keempat, kelima, keenam, ketujuh. Sekarang budak-budak 6 tahun dah boleh puasa. Relax, steady je. Tiba-tiba dah buka puasa. Cepat tak? Cepat. Ya, di antara maksud cepat ni para ulama sebut, ya, di antaranya sebab apa cepat? Iaitu hilang keberkatan waktu. Ya, sedar-sedar aja apa yang aku telah buat. Hilang keberkatan waktu. Ya, memang betul. Ya, tak tahu. Tiba-tiba saja dah habis waktu. Ya, Allah tarik keberkatan. Di antara pendapat para ulama. Ya, sebab itu banyak orang yang membazirkan usia, membazirkan waktu. Tiba-tiba hari dah maghrib. Tiba-tiba dah isyak, tiba-tiba subuh datang balik. Masya Allah. Ya, jadi inilah dia. Sebab itu khusus kita hidup di zaman sekarang, maka hendaklah kita, ya, memastikan umur kita bertambah, amal kita juga bertambah. Ya, lihat bagaimana kata Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu tentang waktu, tentang umur. Ma nadimtu ala syai'in nadabi ala yaumin gharabat syamsu naqasa fihi ajali walam yazid fihi amali. Tidaklah aku menyesal atas sesuatu seperti penyesalanku pada suatu hari di mana mataharinya itu terbenam, umurku berkurang, tapi amalku tidak bertambah. Itu siapa yang ucap tu? Masa yang terbaik, kurun yang terbaik, zaman yang terbaik. Zaman para sahabat, Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu. Padahal mereka adalah orang yang paling, ya, menjaga waktu. Betul kan? Ibnu Mas'ud jugalah yang berkata kepada para sahabatnya setelah kewafatan Nabi SAW. Apa kata Ibnu Mas'ud kepada para sahabatnya? Ijlisu bina nu'min sa'am. Marilah kita duduk sama-sama, wahai para sahabat, untuk kita membina iman kita sesaat. Dulu ada Nabi SAW, pergi pada Nabi SAW. Sekarang Nabi SAW tak ada. Sama-sama dia berpakat untuk saling menjaga dan meningkatkan iman, saling ingat mengingat di antara satu sama lain. Hebat tak para sahabat? Hebat. Ya, zaman kita tentulah lagi parah keadaannya. Ramainya orang membazirkan masa. Ditambahnya datangnya handphone. Pencuri masa nombor 1. TV duduk nombor 2. Dia nombor 1, take over. Kalau TV dia hanya curi masa ketika ada di rumah aja. Handphone di setiap tempat, di setiap keadaan. Tak kira siang, tak kira malam, dia pencuri nombor 1. Betul kan? Habis masa, sedar-sedar dah habis waktu. Ya, apa yang dia tengok entah. Ya, serata dunia dia tengok. Semua dia tahu. Sebab itulah Nabi SAW ajar kita tentang mengurus waktu. Sebab tu dalam bahasa Inggeris dia sebab apa? Plan your work, work your plan. If you fail to plan, you plan to fail. Ini time management prinsipal yang sangat bagus. Ya, sebab tu dalam hadis banyak sekali menjelaskan tentang masa. Ya. Allah sebut dalam Quran yang mengingatkan kita. Ya, apa peringatan Allah? Ingat tentang keadaan kita ni. Putaran kehidupan kita ni tak lari daripada apa yang disebut oleh Allah. Sofi Rahman sambung ayat ni. Surah Ar-Rum ayat 55.
Alladzi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الله الذي خلقكم Allahu alladzi khalaqakum min dha'fin. الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. Baik, Allah lah yang menciptakan kamu dari keadaan lemah. Kemudian dia menjadikan kamu dari keadaan lemah itu kuat. Kemudian dia menjadikan kamu setelah kuat itu lemah kembali dan berubah. Dia menciptakan apa yang dia kehendaki dan dia maha mengetahui, maha berkuasa. Inilah putaran kehidupan manusia. Kuat, lemah, kuat, lemah. Ya, bila meningkat usia bukan bertambah kuat fizikal. Tapi yang dikhawatirkan, ada satu perkara yang sangat mengkhawatirkan. Apa kata Nabi SAW? Yahrumu ba'du Adam watashibun min husnatan. Ya. Manusia tu menjadi tua. Meningkat usia jadi tua. Tapi ada dua hal yang tetap muda. Dua perkara ni tetap muda pada orang tua yang makin meningkat umur. Apa dia? Al-hirsu 'alal mal wal hirsu 'alal umur. Itu apa dia? Yang makin besar, makin tua tapi jadi makin muda. Apa dia? Kecintaan dia pada dua perkara ni makin membesar. Iaitu cinta terhadap mencari harta. Ini peringatan. Kalau makin meningkat usia, makin nak cari harta. Ya. Nak luaskan begitu nanti dengan alasan harta banyak, nanti ditinggalkan pada anak-anak dan keturunan. Dan hasrat untuk memperpanjang usia. Ya, nak jaga usia bagi panjang. Makan jamu tu, makan jamu ni supaya panjang usia. Tak salah kalau nak panjang usia, tapi di atas ketaatan. Tapi kalau panjang usia untuk meraih dunia tadi tu, maka itu yang salah. Betapa ramai orang yang meningkat usia makin sibuk dengan urusan dunia. Termasuklah dalam hadis ni. Ya, sebab itu bila kita baca hadis, kita ingat apa lagi yang kita nak kejar dalam urusan dunia. Tak cukup lagi ke dengan keperluan dunia? Kamu mati nanti kamu bawa dunia ke? Tak. Adakah kamu tidak yakin bahawa Allah akan menjaga orang yang kamu tinggalkan itu? Adakah kamu yang menjamin rezeki mereka? Seolah-olah begitu. Kan Allah sebut dalam Quran, innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikah. Sambung sampai Rahmat. Innal ladzina qalu rabbuna Allah summa istaqamu Syakir translate. tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu. Jangan takut. Alla takhafu wa la tahzanu. Jangan dukung cerita. Jadi ayat ni ada dua keyword dia. Allah beri jaminan bagi orang yang beriman dan istiqamah. Ya. Tidak ada kekhawatiran pada dia. Tidak ada ketakutan dan kekhawatiran. Dua cerita. Khawatir dia apa? Bila orang tu dia nak mati, dia khawatir. Sebab apa? Dia khawatir, ya bagaimana nanti orang yang dia tinggalkan tu. Siapa nak jaga? Siapa nak bagi rezeki? Sebab tu rumus rezeki untuk anak-anak yang ditinggalkan ni apa? Seperti kisah dalam surah Al-Kahfi. Yang Nabi Khidir alaihissalam tu, apa, di rumah tu, yang runtuhan rumah tu, dia pasang balik di bawah tu ada apa? Peninggalan siapa? Ayah yang mana? Ayah yang soleh. Sebab itu rumus supaya anak-anak yang kita tinggalkan bila kita meninggal, supaya rezeki mereka itu dapat, adalah daripada ayah dan ibu yang soleh. Itu je. Quran dah sebut dah kaedah tu. Jadi jangan risau. Ya, ketika kamu meninggal, kamu tak ada ladang berhektar-hektar, ladang durian ke, ya ladang apa sajalah, buah-buahan. Jangan risau. Ketakwaan kamu, kesolehan kamu itu nanti Allah akan bagi ganti bagi anak-anak yang kamu tinggalkan. Betul kan? Ya, Allah yang berjanji demikian. Patutnya ketika kamu sihat, umur 60 tahun, kamu memperbanyakkan bekal, menambahkan bekal. Sebab waktu muda dulu, kamu dah cari dunia banyak dah. Ketika itu kamu nak beli rumah, nak beli kereta, habis masa kamu dunia. Siang malam kerja, hari Sabtu cuti kerja, hari Ahad cuti kerja dia. Ya, balik sampai malam-malam. Ya, kadang-kadang tidur di tempat kerja. Tapi ketika kamu dah lapang, anak-anak dah besar, umur kamu 60, duit pencen pun tak habis. Tiap-tiap bulan, ya kamu makan pun tak habis duit pencen tu, tiba-tiba kamu sibuk lagi dengan dunia. Nampak tak? Ya, boleh sibuk dengan dunia, tapi jangan dunia tu sibuk dia lebih besar daripada sibuk urusan akhirat.
Sebab apa Nabi SAW ingat? Ni, hidup kita ni ada pada tiga perkara je. 3 perkara tadi dari garis masa kehidupan dan kematian. Betul kan? 3. Masa lalu, masa sekarang, masa akan datang. Bila kita mati, kita pergi ke alam barzah, kita diikut 3 perkara juga. 3 juga, tak banyak. Yatba'ul mayyita thalatha, fayarji'u thnani wa yabqa ma'ahu wahid, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Fayarji'u ahluhu wa maluhu wa yabqa amaluhu. Nanti kamu bila dihantar ke alam barzah, 3 yang akan mengikuti kamu. Apa dia? Ahli keluarga, harta dan amal. 2 balik. Tu yang kamu cari di dunia. Banyak bukan main. Harta, balik. Ya, harta yang ikut kita ke kuburan pun sikit aja. Habis-habis pun kenderaan. Itu pun belum tentu kenderaan kita. Yang ikut kenderaan jenazah. Kenderaan yang ikut tu kenderaan kita dibawa oleh anak-anak kita, isteri barangkali. Yang kedua, anak-anak ikut. Bukan semua anak-anak ikut pergi ke kuburan. Betul kan? Tak ikut semua. Isteri tak ikut. Anak perempuan tak ikut. Yang ikut, yang kekal bersama kamu ikut siapa? Amal. Kemudian ketika kamu berada di alam barzah, kamu akan hadapi 3 perkara juga. Apa 3 perkara itu? Iaitu soalan 3. Ya, man rabbuka, wa man nabiyuka, wa ma dinuka. 3 je. Kemudian ada soalan bonus. Itu pun bergantung pada 3. Boleh jawab semua 3 soalan, 4 soalan datang. Ya, wa ma ilmuka aw wa ma amaluka. Macam mana boleh jawab 3 ni? Apa amal kamu, apa ilmu kamu? Dalam riwayat yang berbeza. Tapi kalau tak boleh jawab 3 ni, tak ada soalan 4 ni. Tapi soalan yang keempat ni soalan yang memberikan ni sebagai boleh jawab 3 ni. Kemudian bila kamu beristirahat, ya, kamu tinggal di situ di alam barzah untuk tempoh yang telah ditetapkan oleh Allah sehingga kiamat ditegakkan. Apa dia yang akan menemani kita? 3 perkara juga. Apa dia? Iza matal insan in qata amaluhu illa min salas. Ya. Apa dia? Sadaqatun jariyah wa ilmun yantafa'u bih. Lagi satu. Waladun salih yad'ula. 3 saja. Tengok ni. Ya. Ilmun yantafa'u bih. Ilmu yang bermanfaat. Yang kedua, sadaqatun jariyah. Sering bersedekah tak waktu hidup di dunia? Atau duit simpan semua? Ya, keluar pun ciput je. Tabung lalu duit warna biru je bagi. Hijau sekali, merah jarang sekali, apatah lagi yang umur 50 langsung. Tapi kalau yang ini pergi pasar raya, keluar 4-5 keping pun tak rasa apa-apa. Kemudian apa? Anak yang soleh, yang mendoakan. Anak ramai, tapi satu pun tak soleh. Tak ingat langsung nama ayah dia. Doa pun tidak. Berebut pula bercakaran, merebut harta yang ditinggalkan. Duit juta-juta, masuk court case ni. Tak tegur siapa, putus hubungan adik-beradik. Banyak tak berlaku tu? Banyak. Ni ibu bapa jangan silap. Ya, sebab itu ibu bapa mesti menyediakan wasiat. Tulis wasiat. Wasiat. Ya, pesan satu-satu. Tulis. Ya, supaya jangan berlaku penyesalan. Bila dah mati tak boleh tulis wasiat dah. Ya, Masya Allah. Nampak ni, pengurusan waktu ni kalau kita hurai panjang sekali. Sebab itulah di antara tanda-tanda kebaikan, ya, bagi seseorang itu adalah apa dia tanda kebaikan yang Nabi SAW sebut dalam hadis. Ini ingat supaya kita termasuk dalam tanda kebaikan ini. Kata Nabi SAW, khiyarukum atwalukum a'maran iza sad tidu, ya, saddadu. Ya, atau dalam hadis lain, khairun nas man tala amaluhu wa hasuna amaluhu. Ya. Yang terbaik di antara kamu adalah yang paling panjang usianya, namun yang paling lurus jalan hidupnya, atau yang paling baik amalnya. Makin meningkat usia, makin ingat akhirat. Makin buat persiapan. Dunia ibarat dia sebagai seorang pengembara, mengambil sekadarnya saja. Cukup dah. Tidakkah kita belajar daripada zuhudnya Nabi SAW, qanaahnya Nabi SAW? Ya. Kemudian dalam hadis disebutkan, ni peringatan juga bagi kita kesemuanya. Ya. Iza aradallahu bi'abdin khairan ista'malahu. Qil kaifa yasta'milu? Qal yuwaffiquhu li'amalin salihin qabla al-maut. Sekiranya Allah Ta'ala menginginkan kebaikan pada diri hambanya, ya, Allah nak kebaikan, pasti Allah akan membuatnya beramal. Jadi tanda-tanda Allah nakkan kebaikan bagi kita adalah gemar cita untuk beramal. Makin meningkat umur, makin banyak amalan. Ya, makin kecil kecintaan pada dunia. Para sahabat bertanya, bagaimana Allah membuatnya beramal? Ya, Allah Ta'ala akan memberinya taufik agar mampu beramal soleh sebelum matinya. Ya,
Ini adalah beberapa hadis. Banyak lagi hadis dalam bab ini. Sebab itu, ya ingat satu kaedah yang disebut oleh Nabi SAW. Innamal a'mal bi khawatimiha. Ya, amal seseorang itu dinilai sesuai bahagian akhirnya. Dulu barangkali kita alpa, lalai, banyak buat maksiat. Tapi Allah masih lagi bagi kesempatan. Umur ada sekarang. Maka buatlah jadual dalam kehidupan. Agar jadual kehidupan kita itu diatur dengan ya matlamat untuk meraih redha Allah. Ya, sebab itulah para ulama ajar kita kaedah. Bagaimana nak mengatur. Khususnya kita yang telah meningkat usia. Rumah kata pergi, kubur kata mari. Yang pertamanya adalah banyak berdoa. Ya, dengan doa-doa yang sahih daripada Nabi SAW. Ya, contohnya, Allahumma ahyini maka natil hayatu khairan li. Wa tawaffani idza kanatil wafatu khairan li. Ya Allah, biarkanlah aku hidup kalau memang hidup itu lebih baik bagiku. Dan cabutlah nyawaku kalau memang kematian itu lebih baik bagiku. Dan dalam doa yang lain Nabi SAW ajar apa? Allahumma ja'al awsa'a rizqika alayya indaka kibari sinni wa qita'i umri. Ya Allah, berikanlah perluasan rezekimu kepada usia tuaku dan pada saat berakhirnya hidupku. Supaya kita jangan disibukkan dengan mencari rezeki. Ya Allah, bagi kita rezeki dengan pelbagai cara. Minta kepada Allah, Allah bagi. Supaya, ya Allah, aku ada masa untuk banyak denganmu. Tu dulu waktu muda tak sempat. Supaya masa kita dengan amal ibadah tu banyak. Ya, masa dunia jadi kecil tapi berberkah. Cukup, ya, rezeki yang Allah bagi. Sehingga kita tak tersibukkan dengan kemewahan hidup. Masya Allah. Ya, nikmat tak lihat orang, ya, sepanjang usia dia dapat melakukan banyak amal ketaatan. Ada masa dia untuk ikut kuliah, ada masa dia untuk mengajar, ada masa dia untuk bersama ke masjid, ada masa dia untuk berzikir pada Allah, ada masa dia untuk baca kitab, ada masa dia untuk berbuat kebaikan, melayani orang dan sebagainya. Kemudian yang kedua secara ringkas, iaitu memperbanyakkan zikir, beristighfar atas kelalaian masa lalu. Ya, dia mesti ada wirid-wirid harian dia. Zikir pagi petang, zikir setiap selesai solat, memperbanyakkan selawat pada Nabi SAW dan berbagai lagi. Kemudian yang ketiga adalah menambah ilmu pengetahuan. Menuntut ilmu. Ni menuntut ilmu. Hendaklah pastikan setiap hari kita tak kosong daripada menuntut ilmu syar'i. Ya, sebab itu tengok teladan yang sangat agung daripada Imam Ahmad. Ditegur Imam Ahmad rahimahullah. Asyik buat kitab aja. Bagaimana? Padahal dia alim, rabbani. Dah alim sangat lah. Ya, dia kata apa? Aku menuntut ilmu sehingga aku mati. Ya, sehingga mati mau berhenti. Dalam satu lagi perkataan dia kata apa? Iaitu ma'al mahbarah ilal makbarah. Bersama tenter sampai ke alam barzah, alam kubur. Berhenti ya. Kita tak. Ya, habis jadi diploma berhenti ya belajar. Habis ijazah berhenti lah. Nak mengajar aja kerjanya. Belajar tidak. Belajar dan mengajar ni pakaian sepanjang hidup sampai mati. Alim macam mana pun tetap kena belajar. Sebab banyak ilmu yang kita tidak ketahui. Banyak lagi ya cara-cara bagaimana untuk merancang kehidupan kita, terutamanya di usia tua. Ya, masa tak mengizinkan, itu pun dah ambil masa yang banyak. Ya, nak hurai tentang pengurusan masa ni, pengurusan umur, very komprehensif. Rujuklah di buku-buku. Banyak para ulama kita, pengarang masa kini menulis buku-buku tentang pengurusan umur. Ya, ada buku ditulis pengurusan umur ketika umur 40, pengurusan umur ketika umur 60. Dan ya, bagaimana kita menguruskan umur, cukuplah dengan kita mengambil faedah daripada suratul As. Di situ tu pengurusan umur agar kita menjadi orang yang beruntung. Semoga Allah menjadikan usia kita berberkah. Semoga Allah tidak menyibukkan kita dengan dunia sehingga kita melupai dan melalaikan persiapan kita untuk negeri akhirat. Semoga kita berjalan di atas jalannya yang dicontohkan oleh Nabi SAW dan para sahabat di dalam memanfaatkan usia yang berbaki yang Allah berikan sampai saat ini dengan ketaatan, ketakwaan dan perkara-perkara yang mendatangkan manfaat di negeri akhirat. Wallahu a'lam. Ya, panjang umur kita akan sambung subuh esok insya-Allah bab 54 tentang penutup kitab ini, iaitu tentang kewafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian disambung dengan bab-bab seterusnya. Semoga bermanfaat. Semoga Allah Taala menghimpunkan kita bersama pengarang kitab ini yang kita ambil faedahnya yang tak terhitung ya daripada Abu Isa At-Tirmizi rahimahullah, dan agar kita dihimpunkan bersama Nabi SAW di dalam syurga Firdaus ma'alladzina an'amta 'alaihim minan nabiyyin was-siddiqin wasyuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.